Hai tuan-tuan dan puan-puan, hari ini Kak Syah nak sediakan satu lagi resepi untuk Deepavali ini, iaitu kuih siput. Kuih siput, ini dia acuan kuih siput, ataupun anda juga boleh gunakan alternatif dengan garpu pun boleh. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah tepung gandum. Saya nak gunakan 2 cawan. 2 cawan tepung gandum, santan, garam dan juga pelantar. Semula ayat tepung gandum. Masukkan garam secukupnya. Gaul rata. Masukkan santan segar. Sikit-sikit. Masukkan sedikit demi sedikit. Lepas tu gaul. Dah buat jadi dah uli jadi dough kan, dah buat macam dough. Sekarang masukkan margarin. Akhir sekali baru kita masukkan margarin. Sekarang dah uli menjadi dough. Buat bulat-bulat sikit, dough yang kecil. Masukkan dalam acuan. Ratakan dan gulung macam ni. Ini dia kita punya kuih siput. Simple dough. Saya sudah uli. Sekarang saya nak goreng dalam minyak yang panas. Jom. Sekarang goreng kuih siput ni dalam minyak yang panas ya. Masukkan sedikit daun kari Okey, dah siap pun. Kuih enjut siput ni kan sangat simple lah. Boleh sediakan untuk orang yang tak makan pedas, ya. Manis, ya. Setahun sekali buat untuk mereka ya. Kalau anda nak buat manis pun boleh. Okey, pedas pun boleh. Yang ni simple saja ya. Saya suka makan macam ni ya. Okey. Okey, saya nak ucapkan ribuan terima kasih untuk para penonton yang menonton video saya hingga selesai. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.